Orang PKR akan tanya Eh, Rafizi kalah Dia letak jawatan uh, So ini pejuang kita ini Jadi macam ini Lepas tu kamu ambil sampah daripada tempat lain lah. Ini ayat orang politik lah eh? Ayat orang uh, PKR Kamu tanya lah orang PKR dia panggil Zafrul ni apa Saya tanya dia Yang bawa mak menteri kewangan Menteri bank dan menteri rakyat Dia tak jawab sebab semua keputusan dia itu memihak kepada bank. Datang kuala Selangor, oh saya nak tolong rakyat, nak bagi ini, ini. Itu pun ada macam-macam, tengku -macam. hmm, terima kasih. Bangang sini. Semalam Tengku Zafrul keluar UMNO. Lepas tu dia kata dia dah mohon untuk masuk PKR. Eh? Uh, ramailah orang tanya saya lah kenapa awak rasa Tengku Zafrul ni keluar UMNO. Eh? Uh, saya kata macam lah. saya kata dia ni banker eh uh, bila banker itu of course lah dia kira untung rugi mana parti yang uh, menguntungkan dia dia pergilah eh uh, saya ingat dulu sebelum PRU 15 eh uh, ada wartawan ke apa, tanya dia kata Dr Zafrul uh, kamu ni apa nak bertanding ke pilihan raya ke macam manalah So dia jawab apa eh masa tu tak salah saya dia menteri kewangan ke eh? uh, dia kata bagi tahu dia apa di up and down eh? maksudnya dia apa dia untung rugilah untuk dia masuk politik atau bertanding dan sebagainya so dia punya pertimbangan itu ada pasal untung rugi uh, dan saya rasa dia ada lah dia punya penasihat penasihat yang kalau daripada bank ni eh, of course lah dia buat banyak analitik lah kira Uh, logik untung rugi macam mana. So kalau katakan tempat tu tak mendatangkan untung ataupun dia nampak uh, apa kapal yang dia duduk itu sama ada tak menguntungkan dia atau on the way down dia akan pergi ke kapal lain. Ha nah, ini tipikal lah sebagai Uh, seorang yang berkira-kira macam itu sebab itu saya cakap dulu eh, ingat tak saya dulu cakap berkenaan dengan kenapa orang masuk parti politik kenapa orang masuk UMNO uh, ada setengah orang ni dia masuk pasal perjuangan macam kitalah dia kawan BUMNO uh, dengan saya dengan kawan-kawan dia kawan, -kawan di UMNO kita ni tak kira untung rugi sangat sebab kita kira perjuangan lah eh Kadang-kadang kita naik, kadang kita turun, kita kena tendang ke apa tapi kita masih macam itu Saya walaupun dibuang daripada UMNO, saya punya jiwa masih UMNO Saya takkan masuk UMNO balik selagi UMNO sekarang dikuasai oleh amdap Saya dah cakap banyak kali dan kebanyakan orang dalam UMNO macam itu Itu orang-orang yang masuk UMNO berjuang dalam UMNO pasal perjuangan agama bangsa dan tanah air Tapi orang lain masuk UMNO ataupun masuk parti-parti ini macam-macam sebab sebab kedua sebab nak nak jawatan nak jadi perdana menteri uh, ini satu lagi dan sebab ketiga adalah nak cari makan lah. Eh. itu saya dah cerita dulu. Uh, berkenaan dengan Tuzuku Zafrul ni dia kira untung rugi Dia banker eh? Bila dia kira untung rugi tu macam mana Dia tengok dia punya senatorship tu nak habis Bulan 12 tak salah saya So bila senatorship dia nak habis Maka dia perlu cari tempat eh? Uh, untuk dia kekal relevan dalam politik lah So dia kena bertanding Dia bertanding dia kalah di Kuala Selangor uh, Dan uh, Senatorship ni dua penggal aja. Dia tak boleh nak sambung lagi dah So kalau dia nak memegang jawatan menteri Lagi sekali dia kena menang pilihan raya So untuk menang pilihan raya dia kena masuk uh, PRU 16 ni Dia kena bertanding So, dia kira-kira macam mana. Saya ingat dia kira-kira lah nak bertanding dengan UMNO ke nak bertanding dengan parti lain. Ha, itu saya ingat pengiraan dia macam itu. Ataupun ha, ada ura-ura kata dia ni nak jadi Menteri Besar Selangor lah. Kalau dia nak jadi Menteri Besar Selangor, ha, dia kena apa bertanding sebagai adun. Ha, dan bertanding sebagai adun baru boleh jadi Menteri. Besar Selangor... Itu nanti kita cerita sekejap lagi... Dia kira-kira nak bertanding kawasan mana... Kalau dia nak bertanding dengan UMNO... Apa peluang dia mendapat kawasan yang selamat... Dan dia boleh menang... Macam tu... Uh, so saya tengok... Uh, ini yang menjadi pengiraan uh, pertama Zafrul... Saya rasa lah ya... Uh, sebab... Dia nak bertanding, dia nak menang... Dia nak jadi ahli parlimen... Uh, yang adun itu... Mungkin dia punya satu lagi alternatif lah Jadi Adun Lepas itu jadi Menteri Besar Selangor Yang Ali Parlimen ni Kalau dia bertanding dengan UMNO Apa peluang dia untuk menang Satu kita kena tengok berapa kursi yang UMNO akan dapat Zafrul ni dia ketua bahagian Kota Raja Itu hari dia bertanding lima Majlis Tertinggi Lepas itu uh, Dia ambil alih jawatan Sebagai ketua bahagian UMNO Kota Raja So Biasanya dalam UMNO ni Kalau awak ketua bahagian Satu bahagian itu uh, Maka awak bertanding situlah Jarang ada ketua bahagian UMNO Satu parlimen itu Dia pergi bertanding tempat orang <laughs> Kalau ada pun Awak pergi bertanding tempat orang Awak kalah uh, Sebab orang tengok Apa hal awak ni tak confident bertanding tempat awak sendiri atau pergi tempat orang pula. Ha, itu satu. So jika Tengku Zafrul stay di Kota Raja, sama ada dia kena bertanding di Kota Raja ataupun negotiate kursi dengan tak salah saya apa Kota Raja tu tempat amanah Mak Sabu ke apa eh. Ha, negotiate kursi dengan Mak Sabu atau ha, amanah amanah tak akan bagi dia kursi so dia akan stay kat situ dia tak boleh extend senatorship so dia so dia kena pergi tempat lain kalau dia pergi tempat lain, maka atas budi bicara uh, Presiden UMNO lah nak bagi dia kursi mana. Now, daripada pool kursi yang uh, UMNO ada ini, eh, uh, nombor satu tak banyak. Satu UMNO itu lagi kata, oh kita boleh kalau pergi dengan PH, uh, ni UMDAP lah bukan UMNO lah eh, uh, sorry. Uh, kita boleh menang 80 kursi Macam itulah lebih kurang Siapa cakap itu tak, saya, saya asrap dia cakap <laughs> macam itu <laughs> Nak bertanding Berapa kursi Lepas tu menang 80 kursi Lepas tu kita Perdana Menteri Adalah dalam satu ucapan dia orang ni lah uh, ke siapa Saya tak ingat itu lagi eh. Siapa yang bagi ucapan tu mengakulah eh. Uh, bertanding banyak kursi 80 kursi kita menang uh, Lepas itu kita jadi Perdana Menteri Macam itulah lebih kurang tapi saya tengok, saya tak rasa awak boleh bertanding banyak kursi dengan PH ni. Uh, mana datang awak kira-kira awak boleh menang 80 kursi ni. Uh, PKR itu hari Ramanan bagi ber tahu PKR pun menang 80 kursi. Sekarang UMNO pun kata nak menang 80 kursi. Awak menang UMNO 80 kursi, PKR 80 kursi, awak menang 160 kursi dua parti ni aje. <laughs> Dekat Semenanjung ni saya nak bagi tahu yang buat kira-kira ni lah eh. Uh, dekat Semenanjung cuma ada 160 lebih kursi eh? uh, Selebihnya di Sabah, Sarawak Daripada 160 lebih tak pasal saya 165 ke macam itulah lebih kurang uh, Kawasan DAP ada 45 ataupun uh, dekat 50 lah Itu memang kawasan uh, bukan Melayu Kawasan Cina di Pulau Pinang, di Selangor Ini memang kawasan dia lah uh, Sebab itu DAP bertanding uh, berapa kursi? 45 kursi menang 40 uh, macam tu Itu memang kawasan dia So daripada 165 kursi ni uh, Kawasan Cina, kawasan DAP ni 45 So kawasan Melayu dan campuran ada berapa? 120 kursi Di Semenanjung eh. So daripada 120 kursi ni Berapa awak nak bagi UMNO? Berapa nak bagi PKR? Dan berapa nak bagi amanah? So kalau awak bagi-bagi 120 kursi ni Uh, parti tunjang dalam kerajaan adalah PKR So dia mesti nak bertanding kursi yang banyak Sekarang ni dia parti tunjang Duit dia pegang ni So celah mana yang UMNO nak bertanding 80-100 kursi ni macam mana eh? Uh, so sebab tu saya tak nampak Dah lama dah saya cakap eh? uh, Sekarang Zafrul mungkin dia pun nampak eh? uh, Dia kira-kira Kira-kira opportunistik lah Mana satu nak pergi berdasarkan kira-kira ni Saya lihat eh kita orang amno sejati asal kita pun kira-kira juga tapi kalau kita nampak alamak kita dalam keadaan macam ini kita teruskan perjuangan sebab dasar perjuangan kita punya nombor satu priority perjuangan bukannya kira-kira untung rugi ya sebab dalam perjuangan ni kadang-kadang bila kita nampak rugi atau kita tak ada harapan tapi dengan semangat juang yang tinggi kita masih boleh berjuang apa tu Allah SWT mungkin bagi harapan untuk kita menang Uh, contohnya dulu dalam perang badar Rasulullah ada 300 orang saja pejuang melawan kafir Quraisy selama uh, sebanyak 1000 kalau kira untung rugi awak tak boleh menang dekat situ tapi Rasulullah dengan panglima-panglima pahlawan-pahlawan Islam menang ya, sebab semangat juang dia tapi kalau kira untung rugi awak cabut ajalah ya uh, cuma untuk umno menang dengan keadaan macam ni kita kena tukarlah kita punya semangat juang tak boleh awak dengan DAP lagi. Kalau awak dengan DAP orang Melayu pun tolak awak. Awak ada seribu orang, awak nak lawan tiga ratus orang pun awak kalah kalau macam itu. Sebab seribu orang ini pun tak yakin dengan perjuangan. Ha, itu yang menjadi masalah. So balik kepada cerita kursi ni tadi. Eh. Uh, 120 kursi Melayu. Kalau 120 kursi Melayu... Uh, PKR nak bertanding berapa? Ramanan kata itu hari nak menang 80. Mungkin dia nak bertanding 60. Uh, kalau dia bertanding 60, amanah. Amanah ni haraki dia lagi senior daripada UMNO dalam PH. Eh, dalam pakatan PHBN ni, uh, dia nak bertanding berapa? Amanah. 30 pusi. Uh, so, kalau PKR bertanding uh, apa 60, uh, amanah bertanding 30. UMNO dapatlah bertanding 30. Maksudnya, kawasan-kawasan yang sedia ada, UMNO dan Barisan Nasional itu bertanding. Atau the best case scenario saya nampak macam ni. Uh, sebab Anwar Ibrahim nak undi Melayu. So sekarang dia tak boleh harapkan Amanah uh, untuk dapat undi Melayu sebab Amanah ni orang Melayu tengok dia macam kuda tunggangan di AP aja sekarang ni orang tengok Amdap macam kuda tunggangan DAP itu menjadi masalah kepada UMNO sekarang ni dipimpin oleh Amdap eh aka umbi UMNO pun dah lari eh dah lah dulu awak buang orang awak gantung orang dengan saya pun dah awak buang sebab tak setuju saya tak setuju dengan DAP Aa, kali ni bukan saja akaumbi, umbi kita dah lari waktu awak buang pemimpin sekarang ni pemimpin dalam majlis tertinggi awak pun dah lari daripada daripada Amdap ini eh so, sebab itu saya cakap eh macam mana ceritanya sekarang So, kalau ini keadaannya uh, Kalau Anwar nak tarik orang-orang Melayu Maka dia akan bagi muka lah uh, kepada UMNO Dia akan bagi UMNO daripada 120 kursi ni bertanding mungkin lebih sikit kursi daripada orang lain uh, Ingat tak dulu masa PRU14 uh, Apabila bersatu gunding kursi dengan uh, PKR, dengan DAP ni So sebenarnya masa PRU14, uh, di bawah Tun Mahathir dulu, Tun Mahathir lead uh, the the opposition coalition for PRU14 or GE14 uh, Bersatu bertanding paling banyak kursi, 58 kursi saya ingat So dia bertanding 58 kursi tapi dia menang berapa? Paling sikit, 13 So, kursi-kursi mana yang bersatu bertanding masa itu dalam koalisi Pakatan Harapan ini? Kursi-kursi kawasan-kawasan Melayu uh, di Kedah, Kelantan, Tengganu dengan Perlis lah. Eh? So, sebelum PH, sebelum pergi PRU, maka di gambar gempur, oh, tengok bersatu dapat uh, yep, bersatu dapat bertanding paling banyak kursi. Masa itulah. Eh? So, nasib Amdab atau Amno saya lihat akan jadi macam itu juga. Untuk bagi muka kepada... Pemimpin-pemimpin uh, Amdab -pemimpin ini, maka mereka boleh Bertanding, paling banyak kursi dia akan Cakap, DAP mungkin bertanding 45 kursi uh, PKR Mungkin akan dapat bertanding Dalam berapa kursi 40, uh, lebih apa tu Dalam berapa, 30, 40 Macam itulah, DAP 40 kursi uh, PKR dalam uh, 40 kursi juga So, 80 kursi Lepas tu Amno mungkin dia bagilah uh, Kita ada berapa? 160 hai, dekat Semenanjung So uh, Amanah mungkin 20 kursi macam itu Amno bertanding lah dalam 50 lebih kursi Paling banyak dia bagi Amno. Tapi paling banyak Tapi tempat yang uh, Paling susah lah untuk kamu menang Contoh Dia akan bagi awak bertanding kawasan Sanusi tu di Kedah Atau Kawasan di Kelantan, di Tengganu, di Perlis yang uh, mereka tahulah awak tak boleh menang. So, awak bertanding paling banyak kursi 50 lebih, awak menanglah 5. Uh, DAP bertanding 45 kursi, dia menang 40 katakan. PKR bertanding dalam 40 kursi, dia menang 30. Ha, macam itu, dia punya sifir dia. So, saya nampak uh, Tengku Zafrul dia nampak benda ni. So awak bertanding kawasan sedia ada 26 kursi yang AMNO menang dulu tu. Dia orang takkan bagi pada awak bertanding situ Zafrul. Uh, kawasan uh, Kuala Selangor yang dulu awak kalah berapa itu pun itu amanah punya tempat. Amanah takkan bagi pada kamu. So dia akan bagi kamu kawasan mana. Kamu nak bertanding atas tiket AMNO pergi dekat Kedah itu lawan dengan Sanusi itu. Pergi dekat Tengganu lawan dengan Samsuri, pergi dekat Kelantan lawan dengan Pas Kelantan kat situ. Tengok kamu boleh menang ke tidak atau pergi di Pahang. Uh, pergi di Pahang yang mana Pahang pun sekarang uh, tengok macam mana kamu boleh menang ke tidak uh, di situ. So ini menjadi masalah. Kira punya kira punya kira tak lepas juga. So sebab itu saya kata ini menjadi masalah kepada Zafrul. So bila itu jadi masalah pada dia ah uh, dekat mana dia nak bertanding? So dia kira-kira-kira masuk so, PKR lah sebab macam saya dah cakap itu hari lah. Saya kata sekarang ni kalau siapa nak jadi Perdana Menteri, nak jawatan, dia masuk PKR. Sebab PKR ni parti tunjang kerajaan. Kalau itu objektif seseorang itu masuk politik. Eh. Saya tak masuk kita macam kita-kita ni. Akar umbi no Eh. kita bukan itu objektif kita Bukan kita nak cari apa jawatan Nak cari ronimah Nak cari kereta benda masuk politik ini So kita tak kira Kita stay lah Kita kena buang pun Ah ha, kita masih sayang kepada Ahnu. Orang masalahnya pemimpin-pemimpin kita tak macam itu. Dia kalau tengok mah dekat mana dia pergi dekat situ. Ataupun kalau dia kena tekan sikit dengan kes mahkamah, ha, dia teruslah. DAP pun DAP lah. Ha, ini menjadi masalah ha, kepada pemimpin-pemimpin yang telah membawa UMNO jadi amdab mentab ini. Ini yang saya nak cakap. Eh. Sebab itu ramai kaum B kita lari. Uh, so sekarang ni Zafrul masuk PKR So apa akan jadi kepada dia dalam PKR Inilah orang PKR pun tengah tanya Sebab mereka pun tengah marah sekarang ni uh, Sebab Rafizi kalah Lepas tu Rafizi kalah pun dia orang tahu sebab apa eh? uh, Rafizi kena setting kena game lah uh, Pada pandangan mereka Saya dah cakap daripada awal lah Daripada awal Nurul Izzah umum nak, nak masuk bertanding jadi timbalan Presiden PKR Awal-awal saya yang pertama sekali cakap Rafizi akan kalah Saya pun dia nak sutian kalau masuk pun akan kalah Sebab kita yang dalam politik biasa ni kita tahulah pengiraan dia macam mana eh. Orang PKR akan tanya Eh Rafizi kalah Dia letak jawatan So ini pejuang kita ini jadi macam ini Lepas tu kamu ambil sampah daripada tempat lain lah Ini ayat orang politik lah eh? Ayat orang uh, PKR Kamu tanya lah orang PKR dia panggil Zafrul ni apa uh, So ini kamu ambil sampah daripada Amdab ni Amno ke macam mana Kamu nak terima Lepas tu nak bagi dia pula uh, jawatan So dia ahli baru dalam uh, PKR Tak berjawatan kamu nak bagi jawatan? Kalau kamu bagi jawatan dalam kerajaan, apa jawatan dia dalam parti? Rafizi yang tak ada jawatan parti pun, Nik Nazmi yang tak ada jawatan parti, dia kalah bertanding, dia letak jawatan. Aa, ini kita yang pejuang-pejuang reformasi, reformis ni, mana nak dia letaknya? Itu akan menjadi persoalan yang akan memeningkan... Aa, apa, Uh, Anwar Ibrahim lah Dah lah dia pening dengan masalah kes dia dengan Yusuf Router ni Kamu tambah lagi kes ni dengan bawa Tengku Zafrul masuk Itu akan menimbulkan kemarahan daripada orang-orang PKR sendiri uh, Kalau Anwar bagi dia jawatan Maka maksudnya Anwar tak kisahlah apa kaum bini cakap Dia harung aja. Uh, tapi dia akan terima pushback Sebab pilihan raya nak dekat ni PRN Sabah, PRN Melaka, PRN Johor uh, Lepas tu PR, PRN Sarawak dengan PRU nanti Orang akan, akaun B dia sendiri akan uh, tolak dia Dan saya lihat dalam PKR sendiri Sekarang tengah bergolak Saya ingat kempen uh, orang kata Antara Rafizi dengan Nurul Izzah ni Uh, dah berhenti lepas uh, orang kata lepas keputusan itu hari tapi tidak dia berterusan eh orang-orang uh, kuat Rafizi masih tak puas hati uh, dia tak puas hati dia cakap banyak macam-macam lah dia cakap PKR akan kalah lah akan terima penangan dan sebagainya so mereka masih tak puas hati sebab dia tahu apa yang berlaku uh, dalam pemilihan tersebut kali ni kamu bawa pula Zafrul masuk bagi dia jawatan lagilah dia orang ini tak puas hati esok kamu tengoklah apa akan jadi ya eh? sama ada Nurul Izzah boleh jadi perdana menteri ataupun tidak pada Zafrul saya ingat aduh apa kamu banyak salah baca lah Zafrul pada saya kamu tak tahulah siapa penasihat politik kamu ni yang buat kira-kira ni saya nak cakap sikit dia kira-kira politik yang dalam buku ataupun yang kamu belajar dekat uh, mana mana lah itu itu lain eh uh, so dalam buku lain betul lah kita belajar basic saya pun belajar dulu political economy saya belajar dekat universiti yang yang paling tinggi sekali lah <laughs> uh, itu se menjadi asas saja tetapi uh, realitinya kita ada asas betul tak boleh juga tak ada asas basic tak boleh tak ada eh Uh, ha, lepas itu dalam uh, reality politik, uh, real politik itu kamu bacaan dia kena betul. Kadang-kadang kita ada banyak penasihat. Oh penasihat ni cakap macam ni, penasihat ni cakap macam ni, penasihat ni. Saya pun pernah jadi penasihat kepada Perdana Menteri dan Presiden UMNO dulu. Eh. Ha, so apa orang kata tapi up to kita lah sebagai pemimpin untuk membuat keputusan. Kamu kalau kamu sendiri tak tahu, don't have a clue of the direction kamu mengikut-ngikut dia orang kira-kira ni maksudnya you not you're not a good leader direction kamu pun kamu tu hoyong-hayang kejap masuk sini kejap masuk sana orang nampak kamu ni macam tak ada pendirian Zafrul eh ah uh, macam kamu ini macam apa uh, orang kata sell out eh orang putih kata eh uh, di mana ada gula di situ kamu pergi people don't follow leader like this you know they follow leader with conviction Zafrul they follow leader yang ada perjuangan kalau kita percaya kepada perjuangan kita itu apa nak jadi jadilah ha. so people will follow that people will not follow eh ini ikut ini ada peluang pergilah eh ha. dia langsung tak ada pendirian janji ada rombaha ada orang ikut itu tapi tak ramai sebab mereka tidak orang kata berasa uh, inspired kepada perjuangan kamu dia nampak kamu ni tak ada perjuangan tapi kamu ni macam tenkut ataupun uh, orang yang jual diri. Ha, itu yang orang nampak. Orang-orang macam ini tak ramai pengikut. Dan kalau diikut kamu pun dia akan jadi macam kamu. Di masa kamu boleh bayar dia dia ikut kamu. Tapi di kala kamu tak boleh bayar dia, dia pergi tempat lain eh. So pengikut yang mengikut kamu pun akan jadi macam kamu, bukanlah jenis orang yang loyal dan bukanlah uh, jenis orang yang setia. Ha, itu yang menjadi masalah. Kepada kamu. You have to show courage and conviction and loyalty lah. Kalau orang tak nak kamu, dia nak buang kamu, dia buang lah. Tapi kamu stick dengan pendirian kamu. Ha, itu yang saya nak cakap lah.